siapa? Eh, aku jalan bawah. Oh, ada boss. Selamatkan. Serah je. Dia died in the first. Oh, ni robot sikit kan ni. Hey, tiny boy. Die. Dia siapa pakai benda ni? Nope. I lied. Oh my god. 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 Kau dah kenapa? Aku kena grab. Command, command, command. Cool down, cool down. Ada gigi aku. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Come on, Inge. You die. Dodge. No. Aku down. Hello friend. Kau mana Syah? Aku kat tengah. Syah kau mana Syah? Kat ujung. Bawah, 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 bawah. Dah mati. Dia lah kat tiga pula. Alright, 37. Yeah, baby, thank you. Thank you.
gas, need gas. Nope, don't run away. Nice. I needed that. Shit. Right, down. Ouch, the hell I got you did. Yang merah tak membunuh kan? Ya, yang merah atas, yes. Tapi kalau ada more than one, boleh bunuh satu lah. Aku bunuh, tengah bunuh yang sebelah bawah ni. Going? Where the fuck are you going, bitch? Oh my god. Yes, that's how you die, that's how you die. This is how you die! Okay, on the way. Nice. 頼んだよ。